Saya rasa ini adalah kolaborasi yang sangat menarik, di mana dua breaker fashion yang besar tanah air kita, iaitu Harta Dolmat dan Rizman Nurzaini, dua label besar ini bergabung untuk mempamerkan koleksi bridal masing-masing. Dan saya teruja melihat koleksi yang dipamerkan. Kepada semua bakal pengantin, boleh check out Harta Dolmat dan juga Rizman Nurzaini. Okey, pertama sekali saya ucapkan tahniah kepada kedua designer, iaitu Harta Dolmat dan juga Rizalman, kerana collection wedding pada hari ini. Dan saya melihat untuk tahun 2019 pakaian untuk wedding memang cantik dan menarik, sesuai untuk semua golongan, tak kira Melayu, Cina dan India, untuk lebih fashion lagi. Dan saya harapkan selepas ini banyak lagi designer luar sana boleh mendapat manfaat daripada design yang terbaru oleh Harta Dolmat dan juga Rizalman. Semoga beliau sukses kedua-duanya. Amin. Dua-dua rekaan memang sangat-sangat saya suka, lagi-lagi yang bling-bling, sebab I memang menjiwai sangat, menghayati sangat kalau baju tu bling-bling. Daripada dari dulu hinggalah sekarang, memang Nurin punya kata style memang tak boleh lari daripada bling-bling. Kono-kono nak lari, nak cuba rasa macam simple, tapi memang tak boleh. Memang always with bling-bling. What to do? So, my favourite mobile adalah baju dress yang macam nak naik show. Lepas kahwin tu buat show. Gitu. It's lovely. Congratulations to Harta and Rizman Nurzaini, of course. And I can't wait to see more and more to come, insyaAllah. Bella berada di sini untuk Rizman Nurzaini Bridal Fashion Show. So Bella dah tengok semua collection, ya Allah rasa macam nak kahwin sekarang juga. And then pandangan Bella untuk all the collections is very glitterish, and that's what I like. Bella suka glitter-glitter, apa yang lit, apa yang yang bergemerlapan lah, untuk semua orang bagi attention dekat kita kan. Yelah, it's our wedding what. So dia semua simple and very flary. So Bella rasa dalam masa terdekat ni mungkin Bella akan berkahwin cepat baju Rizman Nurzaini saja. Okay, itulah macam Bella suka sangat kalau ada glitter-glitter, ada macam labuci, ada sequin. So all the collections from Rizman Nurzaini kali ni memang, I pun tak tahu, I dah macam banyak sangat pilihan. Semua cantik and I don't think I will wear it for wedding saja. I akan pakai untuk macam pergi event hari-hari semua, sebab cantik sangat. Untuk Rizman Nurzaini, all the best for your collection. But of course you don't need pun, sebab you guys are the best fashion designer I've ever known. And of course Bella harap semuanya dipermudahkan.